channel Family Lab. Okay, biasalah kita setiap manusia ni ada bakat-bakat tertentu kan. Ini saya nak berkongsi bakat saya lah kan. Ini bakat ni tiba-tiba ada. Maklum lah kan. Kongsi bersama keajaiban dunia ke 10. Okay, pertukaran suara daripada mulut saya ni original, tak ada update, bukan dia fit, bukan yang tipu-tipu semua ni, betul-betul daripada suara saya. Okay,